Asnia. Asnia. Abdua. Abdua. Balls. Balls. Shadi. Shadi. Kampan. Kampan. Kwan. Kwan. Chah. Chah. Dishsa. Dishsa. Dishtil. Dishtil. Wuan. Wuan. Gestashtil. Gestashtil. Inglés. Inglés. Juan. Juan. Lap. Lap. Liapetr. Liapetr. Manzan. Manzan. Nah. Nah. Nai. Nai. Puert. Puert. Rataji. Rataji. Arbeab. Arbeab. Arbish. Arbish. Arnab. Arnab. Arnalas. Arnalas. Arnitti. Arnitti. Arsaan. Arsaan. Arsedi. Arsedi. Artaas. Artaas. Arshel. Arshel. Riulas. Riulas. Arshel. Arshel. Tehvi. Tehvi. Wi. Wi. Jomrel. Jomrel. Jet. Jet.